Johor Darul Takzim JDT berjaya meraih kemenangan pertama dalam saingan Liga Juara-Juara Asia selepas menewaskan wakil Jepun Kashima Antlers 1-0 dalam perlawanan di Stadium Tan Sri Datuk Haji Hassan Yunus Larkin. Ia sekaligus membuka peluang JDT untuk mara ke pusingan 16 ACL apabila hanya perlu menang perlawanan terakhir kumpulan E menentang Gyeongnam FC dari Korea Selatan. Jaringan Muhammad Syafiq Ahmad pada minit ke-69 memastikan kemenangan sulung Harimau Selatan sekaligus berjaya mengumpul 4 mata selepas 5 perlawanan. Pasukan pelawat yang juga juara bertahan ACL nyata tersentak dengan gol tersebut bangkit mengukuhkan lagi serangan demi serangan bagi mencari mata buat pasukan. JDT bertungkus lumus memastikan peluang untuk mara tidak disia-siakan memperketat benteng pertahanan agar tidak dibolosi pelawat. Keputusan kekal hingga tamat perlawanan terdahulu pada aksi pusingan pertama di Stadium Kashima 5 Mac lalu, JDT tewas 1-2. Actually, I talked about the importance of making history. About the importance of being the first Malaysian team to win a game in the ACL versus a great champion that is Kashima. Japanese football, top of the Asia. They play so good. They have very good players. Okay, bagi saya sendiri sebab ya memang bila kita cakap pasal striker, mesti orang cakap nak tengok import player kan. So bila dah tiada import player, bagi saya sebab saya boleh ambil peluang ni. Sebab bila dia orang tak ada, so ni untuk masa saya buktikan apa yang saya ada, yang boleh saya lakukan dan saya boleh buktikan apa yang boleh saya bagi untuk pasukan.